Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di channel dari Dapur Cik Pida. Okey, untuk menu hari ni Cik Pida nak masak gulai ketam nanas. Resepi gulai ketam ni sebenarnya resepi keluarga Cik Pida dari arwah abah lagi. Arwah abah memang suka ketam. Kira resepi ni memang setiap bulan mesti wajib mak Cik Pida masak. Jadi Cik Pida belajar masak resepi ni, lepas tu turun dekat Cik Pida. Sekarang anak-anak Cik Pida dengan suami pun memang suka. Resepi ni memang selalu adalah dalam menu kami. Okey, jom kita nak tengok apa bahan-bahannya. Okey, jom kita nak tengok bahan-bahan untuk gulai ketam nanas ni. Okey, mula-mula sekali kita kena ada ketam lah. Ketam ni Cik Pida beli 5 ekor ketam yang Cik Pida dah basuh bersih dan potong besar ni. Okey, lepas tu kita ada garam macam biasa, sedikit perisa. Kita ada anggaran dalam 6 tangkai daun kari ataupun daun karapolet lah. Lepas tu kita ada 7 ulas bawang putih, 8 ulas bawang kecil ataupun bawang merah. Cik Pida ada anggaran dalam 1,5 ayak. Cawan lah, cawan ni 1,5 cawan ayak lah. Okey, lepas tu Cik Pida ada dalam 7 ke 8 sudu minyak masak, separuh nanas, 2 kotak kecil santan, lepas tu 2 paket rempah kari ikan kering, jenama adabi lah. Tapi kalau hampa tak mau pakai jenama ni pun tak ada masalah. Hampa boleh pakai cap-o ke, ala gapas ke, babas ke, tak ada masalah. Janji dia rempah kari ikan ataupun rempah gulai ikan lah. Okey, jom kita nak tengok cara nak masak dia. Okey, jom kita nak mula masak. Mula-mula sekali kita kena bubuh minyak lah. Minyak yang Cik Pida cakap tadi tu dalam anggaran 7 ke 8 sudu tadi nah. Cik Pida bubuh semua lah sebab bawang banyak. Okey, kita biar bagi dia panas lagi baru kita lepas bawang. Okey, minyak kita pun dah nampak macam dah panas dah ni. Jom kita nak masukkan bawang kecil tadi. Bawang kecil tadi kita masukkan. Semua, Cik Pida masukkan semua. Lepas tu kita masukkan bawang putih. Lepas tu kita masukkan daun kari ataupun daun karapolet ni. Daun kari, daun karapolet ni hampa lurut lah macam biasalah, hampa tarik. Okey, lurut masuk semua. Okey dah. Lepas tu bawang merah dengan bawang putih ni Cik Pida potong macam potong bawang goreng ni, potong besar-besar macam ni. Baru dia ni cantik. Lepas tu kita tunggulah sampai dia garing. Lepas tu kita nak masuk rempah. Kita biar dulu sampai dia kuning-kuning tu. Baru kita masuk rempah nah. Okey, kita biar dulu. Okey, kita kacau lagi. Okey, bawang kita pun dah nampak macam nak kuning-kuning macam ni kan. Okey, bentuk dia macam ni. Okey, kita masukkan rempah yang tadi. Okey, rempah tadi ni Cik Pida dah masukkan ayak tau. Masukkan dia bagi jadi bentuk dia macam ni. Pandai-pandai lah hampa kan. Yang 2 paket tadi tu. Okey, kita masuk dia. Lepas tu hampa akan nampak minyak banyak tau dekat Cik Pida punya rempah ni. Bawang tadi. Memang sengaja Cik Pida lebihkan dia sebab Cik Pida nak bagi masak rempah ni bagi elok. Baru dia sedap. Bila kita makan dia tak akan rasa rempah bila kita masak betul-betul rempah ni. Rempah ni kita akan masak dia sampai dia naik minyak dulu. Okey, lepas tu baru kita masukkan bahan lain macam ni. Selepas kita biar dia sampai dia menggeledak, dia naik macam minyak tu baru kita masuk benda lain. Okey, biar dia.
Okey, rempah ni dia kena kacau juga nah. Hampa jangan biar pula, takut dia macam hanyut kat bawah. Macam Cik Pidah tak apalah, periuk dia non-stick, dia tak melekat. Tapi kalau periuk biasa, kalau kita biar takut dia hanyut bawah, dia jadi tak sedap lah rempah tu. Okey, hampa kena kacau juga. Okey ni, nampak tak dia dah jadi macam naik minyak-minyak sikit macam ni. Okey, kita masukkan nanas. Nanas ni Cik Pidah tak rebus tau. Lepas tu Cik Pidah potong dia, bentuk dia macam ni. Dia bentuk dia nak serong sikit macam ni. Cik Pidah dah belah dari dua. Lepas tu Cik Pidah belah pula tengah dia. Dia jadi bentuk dia macam ni. Tapi kalau hampa tak mau bentuk macam ni, hampa macam tak mau dia punya yang puluk dia tu, hampa nak ambil ni dia saja pun boleh, tak ada masalah. Ikut hampa suka macam mana, nak bulat boleh, nak bujung boleh. Ikut je. Lepas tu kita biar sikit je, dalam 5 minit je. Sebab Cik Pidah tak mau nanas ni terlampau lembut sangat. Okey, kita biar sikit. Okey, ni tadi macam dalam 5 minit dah macam tu lebih kurang kan. Kita punya nanas pun dah nampak ni dia sikit-sikit dah. Okey, Cik Pidah nak masukkan santan. Okey, santan ni saja Cik Pidah tak ni lagi, tuang lagi. Tak bubuh dalam mangkuk sebab Cik Pidah nak tunjuk. Okey, santan ni dia ada 2 jenis tau. Yang satu dia jenis krim macam ni. Dia jenis krim macam ni. Yang satu lagi santan dia santan pakai siap. Okey, hampa kena tengok ada beza tau. Okey, kita tuang santan ni. Ni satu lagi, jadi 2. Okey. Lepas tu kita masuklah ayak tadi. Cik Pidah masuk dulu. Tengah, lepas tu Cik Pidah kacau. Okey. Tu Cik Pidah masuk sikit lagi, masuk semualah. Okey. Kita biar dalam 5 minit lagi baru Cik Pidah akan masukkan ketam. Kita biar sikit lagi. Okey, kita tengok ni kita punya gulai pun macam dah menggeledak sikit-sikit ni kan. Okey, dia dah naik macam geledak sikit-sikit macam tu. Nampak tu? Tepi-tepi tu dia dah naik, dia dah macam nak tu, dia naik dah macam tu. Okey, jom. Kita nak masuk ketam. Okey, kita masuk ketam sikit-sikit lah. Okey. Lepas kita masuk ketam, Cik Pidah akan masuk ni lah garam. Garam 1 sudu ni. Okey, 1 sudu. Lepas tu Cik Pidah tambah sikit je lagi. Okey. Lepas tu Cik Pidah akan masukkan serbuk perisa. Okey, serbuk perisa ni hampa nak masuk tak apa, hampa tak mau masuk tak apa. Tapi kalau Cik Pidah akan bubuh juga sikit minyak ni, lebih kurang minyak ni je sikit lah. Sebab apa? Sebab kalau seafood gulai Cik Pidah akan bubuh, tapi kalau ikan apa Cik Pidah tak akan bubuh. Sebab Cik Pidah nak dia rasa manis-manis. Bila kita bubuh ni, seafood ni kalau kita buat gulai, Cik Pidah bubuh. Nak bagi dia rasa manis dekat kita punya gulai kita tu. Okey, tapi ikan Cik Pidah tak bubuh. Okey, kita biar sampai dia menggeledak. Satu lagi Cik Pidah punya santan memang banyak sebab Cik Pidah bagi suka lemak. Kita punya gulai kita tu baru sedap. Sebab tu bila hampa tengok Cik Pidah memang bubuh banyak santan. Okey. Okey, kita biar je. Biar macam ni sebab kita tak mau dia lama sangat masak, satgi tak sedap. Okey, gulai kita pun dah menggeledak elok dah. Kita dah boleh tutup api. Okey, dah siap. Okey, inilah hasil masakan tadi. Cik Pidah akan buat naik video baru setiap Selasa dan Jumaat, insya-Allah. Kalau hampa suka video kami ni, jangan lupa nak like, komen, subscribe. Tekan ikon loceng untuk menerima notification dari YouTube untuk video baru Cik Pidah. Kalau hampa nak Cik Pidah masak menu masakan tertentu, jangan lupa tulis komen dekat bawah ya. Okey, bye. Assalamualaikum.